kek kami pun dah siap dibakar. Kita kena sejukkan dahulu baru boleh dipotong. Kek ni akan lebih muas kalau dibiarkan semalaman. Nak tahu kek ni sedap ke tidak? Jom kita rasa. Sedap gebu hamba. Kalau hamba suka video kami, jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel kami tau. Okey, jumpa lagi hamba.